Tidak ada mana-mana pihak yang mempengaruhi Tenaga Nasional Berhad TNB untuk membeli aset tenaga 1MDB iaitu Edra Global Energy Berhad. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif TNB, Dato' Sri Azman Mohamad menegaskan pihaknya bebas membuat keputusan sendiri mengenai sebarang pengambil alihan tanpa sebarang tekanan luar. For us is a commercial decision. You know, and we got shareholders, and of course, whatever decision we make have to go through the what we call the extraordinary general meeting, which is decided by minority shareholders. So for us, it's very transparent. We follow all governance processes, and let me tell you, we have no imposition from any parties at all. Okay. Dato' Sri Azman bercakap ditemui media pada Forum Khazanah Megatrends 2015. TNB sebelum ini dilaporkan sebagai satu daripada empat buah syarikat yang telah disenarai pendek oleh 1MDB untuk menyertai pusingan terakhir bagi membida Edra Global Energy Berhad bernilai RM10 bilion. TNB berdepan saingan tiga syarikat asing iaitu firma Qatar Neighbours Power QSC, CGN Maya Power Holdings Co dan ACWA Power International. Tarikh tutup tawaran bidaan dijadual pada pertengahan bulan ini.